Assalamualaikum Ustaz. Okay, start tak apa. Hari ini, hari ini kita masuk uh, bab 10 uh, surah An-Nisa ayat 51 muka surat 105. Surat oh, 105 eh. Ah, yes. Ya, okay, Ustaz. Uh, apa dah recording semua dah? Dah IP live lah dah. Silakan. Boleh mula eh? Ya boleh Ustaz. Okey. Oh, saya lupa nak pasang Mahidra. Hey, Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Nabi Hina Sa'in, Alamuri Dunia wa Din. wassalamu ala Nabi amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilmanana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwata illa billah amma ba'd. Ba jadi Kak Liza dan uh, Ibu Ibu yang dirahmati Allah Alhamdulillah kita syukur kepada Allah Jalla wa'ala InsyaAllah pada hari ini kita kiranya kelas ganti semalam Semalam saya ada urusan dengan uh, urusan kerja dengan kawan Jadi Alhamdulillah dapat diadakan pada hari ini Dan uh, tadi Tuan Ibu Ibu sudah ada kelas dengan Ustaz Uzair ya Tadi tajuk apa je kat ni Izzah? Tuan Zain? Tadi awal-awal tu Ustaz cerita pasal sejarah Palestin nak laksa tu. Sebab tadi tak ada bersurah Juma'ah. Oh, ada Juma'ah. <coughs> Baik. Izzakumullah khairah. Hari ini kita masuk ke surat 105. Bab yang ke-10 ya. Bab yang ke-10 dalam suratun Nisa'ah. Kalau Quran tu dia Quran ayat 51 eh. Saya buka je eh. Okey. Tajuk dia dunia mengalami kerugian apabila ilmuwan tunduk kepada kebatilan. Kata Allah Azza wa Jal, A'udhu Syaitan Rajim, Alam tara ila al-lazina utu nasiban minal kitab yu'minuna bil jibati wa ta'ud. Wa yakuluna lil-lazina kafaru ha'ulai ahda minal lazina amanu sabina. Tidakkah engkau perhatikan dan berasa pelik wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada orang-orang yang telah diberikan sebahagian daripada kitab Taurah. Mereka percaya kepada benda-benda yang disembah selain daripada Allah Ta'ala dan juga kepada Tawud. وَيَقُولُونَ okay. okay. Dan mereka berkata kepada orang-orang kafir musyrik di Mekah هَاُولَاءِ أَهْدَى Bahawa mereka kaum musyrik itu lebih betul agamanya dibandingkan dengan orang-orang yang beriman yakni umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey baik. Jadi ibu-ibu sekalian terlebih dahulu sebelum kita melihat perbahasan ayat ini ada satu teka-teki ya. Okey apa hukum haula i hauna i Okay. Ha tu apa hukum dia, Ula' tu apa hukum dia daripada sudut tajwid. Eh okay, siapa boleh jawab? Aniza macam mana ni Aniza? Ha tu hukumnya apa? Mak jaiz mufasil. Mak ha? Mat jaiz mufasil, betul tak? Okey, Kak Aniza kata mak jaiz, Kak Aisyah kata mak wajib. Ulat tu pulak tu mak wajib mak wajib juga mak wajib juga ya ula tu mak wajib okey jadi ada dua liran nasi ni eh uh, ibu ibu zaitun mak mak wajib pula aha uh, tu nah nah ha, tu, ah, ha, tu tak tahu ah tu macam iskot macam iskot dua kalimah ya okay, eh. saya okay. rasa dua kalimah Ah, okey. Barakallahu fikum. Dia dia, uh, dia uh, apa lah? Majais lah. Majais. Sebab dia putuskan okay. start kan dia dua kalimah. Okey. Jadi yang betulnya kalau ulat tu confirm dah ittifaq kita, itu adalah mak wajib. Manakala laha tu dia mak jaiz. Dia mungkin kekeliruan ni wujud. Kenapa kata dua kalimah sedangkan dia bersambung kan? Ha dengan ulat tu sambung. Jadi sepatutnya satu kalimah dan dianggap mat wajib mutasil tapi sebenarnya dia dua perkataan yang berbeza cuma tulisan je bersambung ha, jadi ha tu sebab tu kalau Perasan saya baca ha tu pendek wa yaquluna lil ladzina kafaru haula i ahda min alladzina amanu kerana kalau majais dia ada dua tarik di situ kalau tarik syatibi dia baca dalam empat ataupun lima harakat tapi kalau tarik jazari Tariq yang paling masyhur di dunia ni Tariq Jazari. Mak Jais dibaca hanya dua harakat. Okay, jadi saya lebih suka baca Mak Jais dalam keadaan menghafal Al-Quran kerana dia lebih memudahkan kita lah. Tak perlu nak baca yang panjang kan. Okay, baik. Itu satu perkara. Perkara yang kedua saya nak tanya ibu-ibu sekalian. Yuk minuna ni apa dia? Satu benda yang selalu kita sebut. Fi'an madhi ke fi'an mudhari'ah? mudhari' fi'il mudhari' yang menunjukkan benda yang dah lalu ke benda yang sentiasa berlaku sentiasa berlaku, sentiasa berlaku. artinya orang-orang Yahudi ni yu'minu nabil jibt wa tawud mereka sentiasa beriman kepada jibit dan tawud Jibit ni maknanya ideologi-ideologi ataupun berhala-berhala selain daripada Allah azza wajan okey dan wayaquluna pun uh, fi'il mudhari' yang menunjukkan benda yang sentiasa berlaku, masa akan datang pun berlaku dan uh, memang pun sekarang mereka masih mendakwa bahawa aliran mereka lebih betul daripada agama kita kan. Uh, ni pun saya tengah baca ni. Uh, isu Israel sekarang ni subhanallah satu benda yang menakutkan dan uh, inilah yang wajah watak belakang yang membantu Israel Zionis ni kan. Semoga Allah Azza wa memberikan pengajaran yang besar kepada mereka. Baik. Ibu-ibu yang dirahmati Allah sekalian. Satu lagi perkara yang kita nak berikan tumpuan adalah pada kalimah Tara. Alam Tara. Tara ni dia apa maksudnya dia dua, dua perkataan kan. Okay. Satu dia Ta dan keduanya Ra. Okay. Jadi Ta tu kamu ruatul lihat. Ha, jadi dua dua perkataan yang telah digabungkan. Alam tara tidakkah kamu melihat. Okay. Tapi melihat ini dia tidak semestinya melihat dengan pandangan mata. Dia boleh artinya apa buah fikiranmu. Apa pandanganmu. Tidakkah engkau memerhatikan. Tidak semestinya dengan mata. Tapi dengan pengetahuan. Dengan maklumat yang kita dapat. Apa pendapatmu. Eh, tidakkah kamu Melihat. Tidakkah kamu memerhatikan. Ha, dia boleh masuk begitu. Tidak semestinya melihat dengan pandangan mata. Okey sekarang ni kita cuba lihat sekali lagi. Tidakkah kamu melihat kepada orang-orang yang dikurniakan sebahagian daripada kitab yang buta Taurat Mereka sentiasa beriman kepada jibid dan juga ta'udz. Satu. Okey satu mereka sentiasa beriman kepada benda yang bukan-bukan yang terbahagi kepada dua kategori. Satu namanya jibit ataupun jibeti. Yang kedua namanya tarut. Kalau tarut ni kalau banyak dipanggil tawarit. Tawarit. Jamak dia. Tarut, tarut. Saya tulis eh. Tawarit. Okey. Itu satu. Mereka, keimanan mereka pada benda tu. Yang keduanya, mereka sentiasa mendakwa bahawa aliran mereka ni orang kafir ni lebih baik daripada orang-orang yang beriman kepada Allah Azza wa Jal. Okey, baik. Jadi, Ibu Ibu Rahmatullah Allah, sekarang ni kita nak lihat daripada sudut tajuk kita ni, dunia sentiasa mengalami kerugian apabila ilmuwan tunduk kepada kebatilan. Orang-orang yang dikurniakan kitab ini merupakan orang-orang yang berilmu. Orang yang berilmu mereka dikurniakan sebahagian daripada kitab artinya mereka lah ilmuan-ilmuan kitab Taurah dalam masa yang sama mereka juga merupakan ilmuan-ilmuan kitab Injil dia ayat ini memang fokus kepada orang Yahudi uh, rabbi mereka tu okey tapi uh, dalam masa yang sama ia juga merujuk kepada orang Kristian pendeta-pendeta uh, Kristian -pendeta Ha, jadi mereka ni orang yang berilmu Tapi keilmuan mereka itu Tidak membuatkan mereka tunduk kepada Allah Azza wa Jal Sebaliknya keilmuan itu membuatkan mereka sombong Dan uh, mereka ingin menjadi Tuhan Sebab itu kan Nabi SAW menyatakan Jangan kamu mempertuhankan pendeta-pendeta kamu Iaitu macam mana mempertuhankan pendeta-pendeta ni Kalau pendeta mengharamkan benda yang dihalalkan oleh Allah Kita follow dan sebaliknya pendeta menghalalkan benda yang diharamkan oleh Allah Azza wa pun dipenuhi, diikuti juga. Ha, jadi itulah maksudnya mempertahankan pendeta-pendeta ataupun manusia. Ya? Okay. Jadi di sini pengajarannya bagi orang yang berilmu kalangan orang Islam pun tidak boleh kita menyampaikan maklumat-maklumat yang bukan-bukan kepada masyarakat yang boleh mengelirukan masyarakat dan akhirnya masyarakat pun jauh daripada ajaran Al-Quran yang asli. Sebab itu saya memang uh, rasa banyak Kak Rizal. saya memang selalu amal doa yang Kak Rizal sebutkan itu. Okay, yang dalam mukadimah biasanya Kak Rizal akan baca doa ini kan. Allahumma fa'na. Okay, sini saya nak tunjuk pada ibu. Sebahagian kita dah ada hafal dah. Cuma kita nak tengok sama-sama eh. Okay, kat mana? Allahumma fa'ni bima 'allamtani akhi. Okay. Macam mana pula jadi macam okay. Okay. ni? Ha uh, okey. Okey, ni ni doa dia. Allahumma fa'ni bima 'allamtani. Ya Allah berikan aku manfaat terhadap ilmu yang engkau ajariku. Wa 'allimni ma yanfa'uni dan ajarkan aku ilmu yang memberikan aku manfaat wazidni ilma dan kurniakan aku, dan tambahi aku ilmu. Kemudiannya ada tambahan yang lain dalam lafaz yang lain wa a'udzu billahi min hali ahli nar dan aku berlindung daripada aku berlindung kepada Allah daripada hal ehwal ahli neraka. Yani aku berlindung daripada perangai-perangai yang buruk. Ada riwayat lain kata alhamdulillahi ala kulli hal wa a'udzu billahi min hali ahli nar itu riwayat mana tu ah ha, itu riwayat at-Tirmizi ha, riwayat at-Tirmizi okey jadi doa ni bagus kerana kita berdoa agar kita mendapat manfaat daripada ilmu dan semoga Allah Azza wajalla mengajarkan kita ilmu yang berguna dan uh, juga hujung tu kita berdoa agar Allah Azza wajalla menjauhkan kita daripada tabiat-tabiat penduduk neraka antaranya sombong dengan ilmu menyalahgunakan ilmu bahkan memesungkan masyarakat daripada uh, berilmu yang betul ya. Okey. Terima kasih banyak Kak Liza. Cuma yang Kak Liza share tu dia tak ada wa'udzu billahi ahli nar. kan. Ini tak apa. Kemudiannya kita lihat juga ke depan juga masih berkenaan dengan ilmu iaitu pada ayat ke-54. Di bawah tajuk ilmuan juga hasad sesama mereka. Hasad ni apa maksudnya ibu, -ibu sekalian? Ya? Siapa boleh share apa maksud hasad? Dengki. Dengki. Itu dia panggil bonda, itu dia panggil sebagai terjemahan. Hasad definisi. tu dalam hati. Apa dia? Kat dalam hati dia. Hmm, lagi? Kita nak tengok apa dia hasad menurut definisi. Yang tepat lagi kan? Al-hasadu zawalun nikmah eh bukan bukan zawalun nikmah tamanni zawalun nikmah okey ni hasad kat mana dia punya Baratibul hasad okey ni satu kita tengok yang ni ini definisinya hasad right. Kat mana ya Okey, jap eh. Al-hasadu huwa tamanni zawalun ni'mah. Okey, jap sini eh. Kedengkian berserta niat yang jahat. Okey. Nah, ini kata Ibn Hajar. Ayuh. Al hasadu tamanni syakhs zawalun ni'mah an mustahaqqilaha Ataupun mudah ceritanya hasad ni bererti kita berharap agar kebaikan yang ada pada seseorang itu boleh hilang ha, itulah hasad dan uh, maknanya kalau orang tu dapat kebaikan kita nak kebaikan tu hilang daripada dia kita nak kita dapat Dan uh, rupanya matam hasad banyak tu ada sampai enam tu martabat alhasad sepintas senadu betul kak Aisyah ya? apa kak Aisyah sebut iaitu kita kita tak senang tengok orang lebih daripada kita kan okey oh kak Liza macam mana kak Liza boleh jumpa banyak ni okey ini hasad hasad yang pertama adalah kita nak supaya nikmat itu hilang daripada orang lain okey yang kedua, Annal hasid yatamani hasad peringkat kedua, dia nak nikmat itu hilang daripada orang lain. Dan uh, dia panggil apa ya? Nakinah dunal ula. Bukan, bukan. Saya kurang faham dia punya beza dengan yang pertama tu. Dia nak hasad tu hilang daripada orang lain. Walaupun hasad tu tak dapat nikmat itu tak dapat ke dia pun tak apa. Yang penting nikmat itu hilang daripada orang lain tersebut. Okey. Kemudiannya ada lagi lah yang lain-lain tu. Sampailah lambat yang keenam tu, dia berharap dialah yang dapat benda tersebut. Okey. Tapi tak apalah dia punya itu level-level dia tu disebutkan oleh ulama. Ceritanya di sini am yahsudunanna sa'ala ma atahumullahu min fadlihi patutkah mereka dengki hasad kepada manusia yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umat baginda disebabkan nikmat iaitu pangkat kenabian dan agama Islam yang telah Allah Taala berikan kepada kita daripada limpah kurniaannya patutkah mereka dengki pada kita dengan nikmat Islam yang kita dapat tu faqad ataina faqad ataina ala ibrahim alkitaba walhikmah wa atainahum mulkan azima kerana sesungguhnya kami telah pun memberikan kepada keluarga Ibrahim kitab dan juga hikmah dan kami telah berikan mereka kerajaan yang besar okey jadi di situ keluarga pengikut al al ini dia antara dua maksudlah al sama ada keluarga ataupun pengikut sebab itu bila ulama bahas tentang Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad selawat juga ke atas ali Muhammad ada dua pendapat ulama yang besar pendapat yang pertama adalah al itu keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antaranya Imam Syafie pun berpandangan demikian dan ramai ulama yang berpandangan demikian cuma mereka berbeza daripada sudut ta'rifan. man al Muhammad siapakah keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dimaksudkan dalam selawat tersebut itu dakhilaf tapi ada pendapat yang kedua antaranya disokong oleh Al-Imam Munawwi rahimahullah al al itu bukannya keluarga tetapi al itu merujuk kepada ummatul ijabah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menyahut seruan dakwah baginda termasuklah yang namanya Zaitun yang namanya Aminah yang namanya Hamimah Hazati Husni Irwana Qamariyah Nasriyah dan lain-lain. Ha, jadi termasuk semua tu. Jadi bila kita doa, Allah masyarakat ala Muhammad. Ya Allah, berikanlah kebaikan yang berganda kepada Nabi Muhammad. Wa ala ali Muhammad dan seluruh pengikut Nabi Muhammad merangkumi. Isteri-isteri baginda, anak-anak baginda, sahabat-sahabat baginda dan seluruh ummatul ijabah. Okay. Bila saya sebut ummatul ijabah, artinya ada dua umat Nabi Muhammad SAW. Satu namanya ummatul da'wah. Ummatu dakwah tu umat yang diseru dakwah kepadanya merangkumi seluruh manusia lah. Ha, seluruh manusia tu tak kira agama apa pun semuanya umatul dakwah. Tapi ada satu lagi itu khusus untuk orang yang menyahut dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya umatul ijabah kita semua ya yang beriman yang mengikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Jadi untuk keluarga Ibrahim tu ataupun pengikut Nabi Ibrahim ada tiga perkara yang dikurniakan kitab, hikmah kebijaksanaan dan kerajaan yang agung. Ha, tapi poin dia yang atas tu patutkah mereka cemburu kepada kita? Okey. Jadi kalau kita lihat muka surat 108, pertama saya nyatakan hasad akan membakar kebaikan sebagaimana api membakar kayu api. Okey. Kita cuba tengok Innal hasada yakulul hasanat. Ah ha, tu dia punya hadis ni. Okey. Ada pun di ni kita tengok dia ada dalam kitab Sunan Abi Daud. Tapi ini kitab Mirqatul Mafatih oleh Mulla Ali Al-Qari. Eh, tak ada ya ni. Dia tak keluar situ. Mana nak tengok ni? Ini ada tak? Oh, panjang ni dia punya perbahasan tentang hasad tu. Ah ha, sini. Dari waya Abu Dawud Al-Bayhaqi daripada Abu Hurairah radhiyallahu an Abu Hurairah bin Ubihi radhiyallahu anhuma bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan iyyakum wal hasad hendaklah kamu menjauhi hasad. Fa innal hasada yakulul hasanat kerana sesungguhnya hasad dia akan memakan kebaikan kebaikan kita. Kama takulun narul hatab au qala sallallahu alaihi wasallam al ushba. Sebagaimana api membakar kayu api ataupun kata Nabi sebagaimana api membakar al ushba. Yani rumput. Okey. Ha, jadi itu dah dalam hadis yang berikutnya Nabi Yunus sallallahu alaihi wasallam pun mengajar kita cara untuk mengelakkan diri daripada hasad. Ya Allah, kenapa dah jadi macam ni eh? Ah, boleh potong pun. Kak Liza, Kak Liza dengar suara saya lagi tak? Dengar tak okey. Ha, okey okey. Sebab saya ada pada benda tadi saya takut ada masalah. Okey. Uh, apa dia dia punya ubat dia? Wasadaqatu sadaqah wa salatu salah wa siyamu puasa okay. jadi itu semua ubat daripada berpenyakit hasad okay. dan uh, dalam hadis yang dhaif ini hadis yang dhaif dikatakan laisa minni du hasadin bukan kalangan umat Islam orang yang ada hasad ataupun kata nabi dabba ilaikum daul umami qablakum kamu kena jauhi penyakit umat-umat terdahulu. Al-hasadu wal-barda, hasad dan juga kebencian. Wal-barda hiyal haliqah, hiyal haliqah. Barda kebencian ni merupakan pisau cukur. Wa amma inni la akulu tahliku sya'ar. Saya bukan saya bahan pasal uh, cukur rambut. Walakin tahliku din. Tetapi mencukur nilai-nilai agama. Okey. Itu hasad. Sekejap ya. Sekejap je. Ya. Okay. Kemudiannya hasad juga merupakan penyakit terakhir disebutkan dalam Al-Quran. Ini ada saya sebutkan sebelum ini. Iaitu amin syarih hasidin Izzah hasad. Dan kerana hasadlah iblis telah terlaknat. Okay. Dan uh, saya sebut dalam perenggan yang ketiga. Ibn Tamiyah menjelaskan hasad bukan sahaja melibatkan harta dan pangkat. Malah melibatkan bab agama dan juga ilmu. Maka orang yang hasad ini kata sebagai ulama' Patutlah mereka tidak layak mendapat Nabi kanangan mereka kerana Nabi tidak akan lahir daripada orang yang hasad. Mustahil orang yang hasad boleh menjadi utusan Allah Azza wa Jal. Okey, jadi itulah. Maka mereka memang tak layak jadi Nabi kerana penyakit hasad yang ada dalam diri mereka. Baik. Kemudiannya kita lihat pula dalam muka surat 109 iaitu bersahabat dengan orang yang soleh. Okay, pada ayat 69, ini merupakan ayat yang masyhur lah. Ayat yang masyhur, yang popular, yang biasa kita dengar. Dan biasa kita doa-doakan kepada Allah Jalla wa ala. Dan mungkin ini perbincangan terakhir kita hari ini. Iaitu kata Allah Jalla wa'ala, وَمَنْ يَتِعِ اللَّهَ وَالْرَسُولِ فَلْ Siapa yang sentiasa mentaati Allah Azza wa Jalla dan juga Rasul sallallahu alaihi wasallam fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu an 'alaihim maka mereka akan ditempatkan dalam syurga nanti bersama dengan orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah azza wajalla siapakah orang yang diberikan nikmat oleh Allah azza wajalla itu okey diterangkan minan nabiyyin terdiri daripada golongan nabi Siddiqin orang-orang yang siddiq wasyuhada orang yang mati syahid wasalihin dan orang-orang yang salih wa hasuna ulaika rafiqa dan amat eloklah mereka itu menjadi teman baik kepada orang-orang yang beramal salih ataupun orang-orang yang taat okey jadi di sini satu persoalan yang awal saya nak tanyakan ni ibu sekalian ya kalau kita solat kan kita selalu baca ayat ini doa wajib doa yang wajib kita baca ihdinas eh siratal mustaqim sama dengan ayat wala hadainahum siratam mustaqima okey siratal ladzina an'amta alaihim sama dengan ayat ma'al ladzina an'ama alaihim okey cuma dijelaskan ghairil maghdubi alaihim waladdallin okey siratal ladzina an'amta alaihim Uh, jalan yang Allah berikan nikmat kepada mereka bukanlah jalan orang yang mabuk dimurkai dan bukan jalan orang yang sesat. Cuma nikmat itu siapa? Uh, disebutkan empat golongan. Okey, itu daripada sudut Al-Quranul Al Karim. Mentafsirkan ayat 68 dan 69 ni mentafsirkan ayat ke-6 dan ke-7 dalam surah Al-Fatihah. Cuma saya nak tanya bibi sekalian secara lebih spesifik Siapakah orang yang mendapat nikmat daripada Allah Azza Wajalla yang kita nak dapat nikmat yang sama tu. Yang kita nak duduk rapat dengan dia. Secara spesifiknya siapakah orang tersebut? Dan kenapa ibu-ibu berikan itu jawapan dia? Para Nabi-Nabi, Para Nabi. Okay. Sidiqin. Syuhada. Uh, okay. itu ibu-ibu semua jawab soalan yang dah ada kat sini. Minan Nabi yang sendiri ke syuhada solihin secara spesifiknya lagi. Nak duduk dekat Nabi ya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Hmm. Ibadallah ustaz. Hmm, itu jawapan yang sama cuma menggunakan istilah berbeza. <laughs> Okey. Okay, perasan tak kita mulakan solat dengan doa ul wajib ihdinas siratal mustaqim. Okay. Tapi pada akhir solat kita, kita ada menyebut seseorang yang dialah Nabi, dialah Siddiq, dialah Syuhada, dialah Salihin. Siapa dia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Pasti itu pasti tak ada tak boleh dinafikan. Lagi? Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim ya. Allah alaihi wasallam. Nah, siapa yang jawab Nabi Ibrahim tadi? Ibu Syarifah tu boleh Azah sebut? Dua-dua Serentak macam pakatan je kita, berfaham. kita, kita tengok di sini ibu-ibu bonda-bonda yang saya kasihi Okay, wazkuru fil kita bi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya Kan sama kan? An-nabiyyin wa siddiqin bagindalah siddiqan bagindalah nabiyya Dan pada akhir kan kita sebut Ala ala kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid allahumma barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid ha, jadi itulah kita bermula dengan menyebut agar kita mendapat nikmat duduk sama dengan orang yang diberi nikmat siapa kau orang diberi nikmat kita sebut namanya pada akhir salat kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu pasti dan yang lain ialah Nabi Yuna Ibrahim sallallahu alaihi wasallam ya okay, baik Ustaz, surah jadi apa itu itu, ya? surah apa tadi itu ya surah apa tadi tu yang yang bagi tahu Nabi Ibrahim surah tu Maryam surah Maryam surah Maryam ha -ha. Kita tengok ayat ke berapa balik eh aduh silap pula dah ani innahu kana siddiqan nabiyya ayat 41 ya 41 okey itu satu perkara alhamdulillah menazan dan ibu syarifah dapat jawab tu okey kemudiannya kalau kita lihat lagi dalam uh, ayat ini ini menunjukkan urutannya urutan yang paling tinggi annabiyyin kemudiannya siddiqin Kemudiannya syuhada Kemudiannya as-salihin. Okay. Ini empat golongan yang paling tinggi kedudukan. Nabi-nabi kita memang tak jumpa dah zaman sekarang. Sedekin kita boleh jumpa. Namun sukar untuk kita menemui orang yang bertambahnya sedekin. Tapi paling kurang kita ada golongan yang keempat yang boleh kita temui insyaAllah. Sama ada di Malaysia, di Brunei, di mana-mana ni. As-salihin orang-orang yang salih yang mencintai kedamaian. Ha, itu boleh kita temui, boleh kita lihat lagi mereka dengan mata kepala kita sendiri. Okay, itu yang kedua. Yang ketiga, kalau kita lihat dahulu, sebelum tu sebelum kita tengok yang ni, kita lihat, lihat dalam suratul Fatihah eh? kan. Dalam suratul Fatihah kata Allah Azza wa Siratal ladzina an'amta alaihim. Okey, Allah sebut ghairil maghdubi alaihim bukannya jalan orang-orang yang diberkati ke atas mereka Walau dolin dan bukannya orang-orang yang sesat. Satu persoalan yang timbul adalah kalau kita lihat dalam bab nikmat kita sebut an amta. Ta tu apa maksudnya ibu? Ta ni apa maksudnya? Kamu. Ah kamu eh engkau eh. Jalan yang engkau berikan nikmat an'am tak, kalau kita tukar kepada an'am tu jadi apa? Saya. Aku. Saya. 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 Jadi batal solat siapa yang baca siratal ladzina an'amtu alaihim solatnya batal. Okey. Jadi uh, sebab uh, tu tu saya. Jadi kena baca an'amta. Dalam bab nikmat kita menyatakan bahawa Allah Taala yang memberikan nikmat. An'amta alaihim engkau berikan nikmat ke atas mereka. Tapi dalam bab kemurkaan tidak pula dikatakan bukannya orang yang engkau murkai. Ah ha, tak sebut begitu. Hanya sebut bukannya jalan yang dimurkai, bukannya orang-orang yang dimurkai ke atas uh, ke atas mereka. Okey. Tidak pula disebut ghairil uh, macam mana ya? Uh, saya pun tak tak tahu macam mana nama sarapnya tapi bukannya jalan yang bukannya orang-orang yang engkau kau murkai. Disebut al-mardubi bukannya azdaba Al 'alaihim. Ghairi azdaba Al 'alaihim, bukannya orang-orang yang engkau murkai mereka. Kenapa kita kenapa tak disebutkan orang yang dimurkai oleh Allah, hanya sebut bukannya orang-orang yang dimurkai, bukannya kenapa kita kenapa Al-Quran tidak berbunyi bukannya orang-orang yang engkau murkai. Kalau nikmat sebut, engkau berikan nikmat kepada mereka. Dan dalam bab murka dan sesat, tak pula sebut yang engkau murkai, yang engkau sesatkan. Kenapa ibu ibu agaknya? Kerana keburukan Allah yang datang daripada uh, kita sendiri. Pilihan sendiri. sendiri. Allah bagi dua jalan, Fujur dengan takwa tapi dia memilih jalan fujur. mereka sendiri yang memilih jalan tersebut. Yang dengan Ibu Syarifah sebut macam tu juga lah. Itu adalah pilihan mereka sendiri. Satu benda. <coughs> Dan yang keduanya benda-benda yang buruk tidak wajar dikaitkan dengan Allah Azza wa Jal. Walaupun asasnya semua benda itu diizinkan oleh Allah. Allah Allah Azza wa Jal hanya mengizinkan benda itu berlaku. Bukannya Allah Ta'ala yang menentukan perkara itu mesti berlaku itu yang kita nak kena faham dalam al wal qadar bukannya Allah azza wajalla yang menentukan Firaun masuk ke dalam neraka tetapi Allah Taala tahu Firaun ini merupakan ahli neraka yang penjahat Firaun sendiri yang memilih jalan tersebut bagi Allah azza wajalla Allah tetap membuka dua jalan wa hadainahu najdain ataupun fa alhamaha fujuraha wa taqwaha Allah Taala bagi ilham kedua-duanya yang nak buat baik Allah tunjukkan ini jalan kejahatan pun Allah tunjukkan bukan Allah tunjuk tu Allah serikut tak Allah cerita ini benda yang baik ini benda yang buruk sekarang ni qad aflaha man zakkaha untunlah siapa yang memilih jalan yang baik wa qad khabam man dasaha rugilah orang yang memilih jalan yang buruk siapa yang pilih jalan baik siapa yang pilih jalan buruk kita sendiri cuma dalam bab kebaikan kita tak boleh dakwa kita kita kena kaitkan dengan Allah kerana la haula wa la quwwata illa billah tiada kekuatan dan daya tiada daya dan kekuatan melainkan dengan izin Allah. Jadi kita boleh buat benda baik itu kerana Allah yang berikan kita kekuatan untuk melaksanakannya. Okey. Tapi dalam buat benda buruk jangan kaitkan dengan Allah Azza wa Itu pilihan kita sendiri. Okey. Kembali pada surah An-Nisa tadi, kemudiannya kata Allah Jalla wa Ala, orang yang nak mendapat kedudukan bersama dengan empat golongan ini maka mereka mestilah mentaati Allah dan rasulnya okey tapi dalam bentuk fi'il mudhari' yuti ini dalam bentuk fi'il mudhari' yakni sentiasa sentiasa mentaati Allah azza wajan dan rasulnya sallallahu alaihi wasallam bukannya taat itu taat yang bermusim Uh, tapi taat itu taat yang berkekalan. Ya? Taat yang berkekalan. Sama dengan Ibu Ibu uh, tadi belajar surah Al-Jumu'ah dengan Ustaz Uzair. Uzairuddin ke namanya? Kata pun Uzair saja kak. Uzair saja. Uzair. Kan dalam surah ah, al Allah Azza wa mulakan dengan Yusabbihu. Ha, jadi yusabihu tu artinya sentiasa bertasbih kepada Allah azza wajalla bukannya bermusim sentiasa bukannya bermusim kan eh? okey baik jadi sentiasa mentaati Allah dan uh, rasulnya Allah azza wajalla dan rasulnya sallallahu alaihi wasallam bangulah dapat bersama dengan golongan-golongan ini dan golongan-golongan ini disifatkan oleh Allah azza wajalla sebagai rafiqa rafiqa ar-rifqa lembut eh uh, ni artinya lembut. Okey. Lembut-lembut ini sesuatu yang benda yang mendamaikan, sesuatu benda yang me apa nama? selesa kan. Eh? Membuatkan kita rasa kondusif. Ah uh, itu sahabat dalam bentuk rafiqa. Kerana sahabat ni gelaran kawan dalam bahasa Arab ini banyak istilah kawan. Ada namanya as-sadiq. Sadi ini orang yang sentiasa membenarkan kita. Artinya dia takkan tinggalkan kita. Ada juga sahabat yang dinamakan sebagai as-sahabah. Okey, as-sahabah ni saya pun tak tahulah macam mana. Ada sahabat yang levelnya adalah al-jalis, al-jalis. Yang kita memerlukan al-jalis salih Al-jalis tu apa? Al-jalis tu asal daripada jalasa artinya duduk. Artinya sahabat yang boleh duduk sekali dengan kita boleh uh, gembira dengan kita, boleh bersedih dengan kita. Uh, itu namanya al-jalis. Okay, Dan uh, ada sahabat yang levelnya adalah rafiq. Rafiq ini sahabat yang memberikan ketenangan dan juga ketenteraman kepada kita. Sebagaimana kalau kita lihat uh, Allah Azza wa Jalla sebut pasal gua As-Safa tu kan? Wa yuhaayyi lakum min amrikum mirfaqah. Okay, jom kita tengok. Okey yang kita tengok sikit walaupun mungkin sebahagian ibu-ibu uh, dah maklum benda ni. Okey. Wa yuhayyik lakum min amrikum mirfaqah. Mirfaqah tu asal daripada rafiqah tadilah. Rafiqa, mirfaqah, arifqah. Ar benda yang damai, benda yang uh, lembut, benda yang membuatkan kita rasa tenteram. Allah Ta'ala menjadikan gua kahfi itu sebagai benda, uh, satu tempat yang mendamaikan mereka, membuatkan mereka boleh tidur dalam tempoh yang begitu lama dalam gua tersebut. Tapi ada satu level lagi yang lebih tinggi ataupun lebih jahat. Dia boleh dua, -dua ya. Lebih tinggi dan lebih jahat daripada mirfakar. Agaknya apa ibu-ibu sekalian? Siapa boleh jawab? Ada dalam surah Al-Kahfi juga. Iaitu murtafakar. syarabu wasa'at murtafakar ni'mat sawabu wa hasunat murtafaqa jadi murtafaqa ni dia lebih tinggi daripada mirfaqah okey apa maksud murtafaqa kenapa dia lebih tinggi sebab daripada sudut sebutan pun memang menampakkan tinggi murtafaqa dia ada kalau mirfaqah dia tak ada ta kan yang dia ada ta tambahan murta artinya neraka ni apabila mereka diberi minum air nanah dari oleh al al Allah azza wajalla na'udzu billahi min bi itulah seburuk-buruk air air yang paling meloyakan air yang membuatkan kita akan muntah tanpa henti itu wasa'at murtaka dan neraka itulah seburuk-buruk murtafaqa artinya berapa ramai kawan-kawan jahat yang berada dalam neraka yang akan duduk dengan kita Ha, ni, murtafaqah ni ada kaitan dengan Rafiq. Rafiq kawan-kawan yang baik kan? Ini artinya Allah Ta'ala guna bahasa sindiran. Macam Allah sebutkan. فَبَشِّرُهُمْ بِعَذَابٍ alim Maka berikan mereka berita gembira dengan azab yang pedih. Itu bahasa sindiran yang tajam. Berikan mereka berita gembira dengan azab yang pedih. Ha, dalam bahagian ini, mereka dalam neraka nanti akan mendapat seburuk-buruk kawan yang akan sentiasa duduk dengan mereka. So, sentiasa, uh, sentiasa berlembut dan ikut-ikut ya, dengan mereka. Dia kawan yang jahat. Berbeza dengan syurga. Ni'ma sawabu sebaik-baik pahala. Wahasunat murtafaqa dan dalam syurga kita mendapat teman-temannya terbaik. Dan syurga ini lebih tenang dan damai berbanding dengan kafi Kalau gua kafi tu mirfaqa. Kalau syurga murtafaqa kerana ada kawan-kawan baik di sana. Ha, jadi wa hasuna ulaika rafiqa. Apa ibu cerita? Sifat berlawanan. Berlawanan lah ya. Mifaqo uh -huh. yang baik, mutafaqo tu ha, tak baik. Eh bukan bukan bukan. Bertafaqo boleh ada dua ibu. Ya, yeah. oh dua. Akan ha. tadi neraka kan uh, wasa'at murtafaqah. Ah, naka. Syurga pun sama juga. Wahasunat murtafaqah. Oh, itu kata macam kata sindiran lah tadi tu. Ha ah, ah, sindiran, sindiran. Oh, okey okey, okey pak. Mm -hmm. Dan apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam pun meninggal nak meninggal dunia tu kan. Apa yang Nabi sebut bila Nabi nak meninggal tu? Okey. Ni walaupun uh, kita tengok. Ah uh, ni kata-kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Rafi'ul-A'la al kan? Balir Rafi'ul-A'la Balir Rafi'ul-A'la Okey tengok ni Ini disebutkan oleh Nabi SAW sendiri Di atas ribaan umur mu'minin Aisyah RA Bila nak meninggal tu kan Disebut Balir Rafi'ul-A'la Mana ya? Hmm. ah, ha, ni Fadha haba tu Harimau baik ni saya tengok kepada muka Nabi sallallahu alaihi wasallam okey kemudian Nabi pun sebut apa dia balir rafiqul a'la saya bahkan saya memilih teman-teman saya, saya tertinggi di syurga qultu khayyarta fakhtarta wallazi ba'asaka bil haqq oh, ini dalam riwayat Ibn Hibban dalam Bukhari dia tak sebut begini kata ummul mukminin Aisyah radhiyallahu anha Sesungguhnya abang telah telah diberi pilihan Khujirta, abang telah diberi pilihan fakhtarta dan abang telah memilih yakni memilih untuk bersama dengan teman-teman yang di syurga nanti demi Tuhan yang mengutuskan abang dengan kebaikan wa kubida aimata Rasulullah sallallahu wasallam Rasulullah meninggal. lepas sebut balir rafiqun a'la jadi nabi nak bersama dengan teman yang tertinggi okey ataupun ayat dia Allahumma rafiqal a'la Siapakah teman yang tertinggi? Ada ulama tafsirkan teman yang tertinggi itu adalah Allah Azza wa Jal Ialah Allah Azza wa Jal Ada yang kata teman yang tertinggi itu berupa malaikat dan juga ruh-ruh para ambiya Alayhimussalatu wassalam ha, Jadi Nabi pun nak bersama dengan al Teman-teman yang akan memberikan ketenangan dan ketenteraman Buat baginda sallallahu alaihi wasallam dan itulah disebut sebagai wa hasuna hasuna artinya uh, itulah yang terbaik mereka itulah sebaik-baik seelok-elok orang untuk menjadi teman ha, wa hasuna inilah dia punya tafsiran dia dan cuma kita lihat dalam buku ni bagaimana kita dalam buku ni kata dalam tafsir as-suhaili muka surat 110 ya Okay, jap saya tengok dulu apa dia ni okey dalam keserak 110, penuh dalam berjalan kita sebaik-baiknya pergi secara berteman bukannya berseorangan. Berhubung dengan itu, khususnya dalam perjalanan menggapai cinta Allah Azza Jal, kita dianjurkan untuk berteman dengan orang-orang seperti dinyatakan: Nabiin, wasedekin, wasuhada, wasolihin. Kemudiannya kata Ar-Razi, Ar-Razi turut menjelaskan. Bukanlah bermakna kita akan berada di syurga yang sama dengan para nabi ataupun orang-orang yang berpangkat tinggi. Tak bolehlah kita nak bersama dengan mereka di syurga tu memang level nabi tu dah tinggi sangat. Nabi berada sallallahu alaihi wasallam berada di wasilah syurga yang tertinggi. Okey. Tetapi kata Ar-Razi walaupun kita tidak bersama dengan mereka di syurga tapi kita diberi peluang untuk mengunjungi dan melihat mereka pada masa-masa yang diizinkan. Ha, jadi ada peluang. Dia macam istana lah. Istana negara kadang-kadang dia buka. Orang pun pergi lawat istana negara kan. Tapi boleh duduk situ tak? Tak boleh. Okay, begitu juga dengan para Nabi nanti. Kita ada peluang untuk ziarah istana-istana para Nabi. Orang-orang yang salih. Al-Imam Al-Syafi'i. Al-Imam al bukhari Al-Imam al razi dan sebagainya. Ada peluang. Tapi cuma nak duduk sekali tu tak boleh lah. Surga mereka bagaikan bintang yang jauh bergemerlapan di atas. Dan orang yang berada macam kita sekarang lah, kita nampak bintang yang jauh kan. Orang yang berada di bintang yang jauh tu, dia nampak ada lagi bintang lebih jauh. Orang yang berada di bintang lebih jauh tu, dia nampak ada lagi lebih jauh. Begitulah seterusnya, sampailah bintang yang paling tinggi ataupun tempat yang paling tinggi namanya Al-Wasilah. Yang kita doakan, Al-Ti Muhammadanil Wasilah Kurniakanlah kepada Nabi kami. Wasilahkan kedudukan tertinggi di syurga. Okay. Itulah ceritanya, Ibu-Ibu sekalian. Ada persoalan dahulu sebelum kita membuat rumusan pada hari ini? Ataupun ada tambahan? Tak ada soalan. Tak ada soalan. Okay. Bolehkah kita beramal dengan doa ni? Ala ala. Oh. Ihdina okay. siratan mustaqim siratan lazina an'amta alaih minan nabiyyin tu kak eh? Kan? doa Rafiq ala ala ni. Boleh ke kita beramal doa ni? Oh, okay. doa okay. Allah merafiq al Ha? Kita nak amal doa tu Allahumma rafiq alam gitu. Ala. begitu. Hmm, Allah maafirni warhamni walhiqni wal bin rafiq al-A'la. Allah maafirni warhamni pun ini birwafiqil ala. Ya. Yeah. Okey. hari ah. ni Allahumma alfin saya biasa dengan doa ni. Cuma saya sendiri pun tak tak pernah uh, ambil peduli pula. Sebab saya dah terbiasa dengan doa Nabi, Nabi Ibrahim. Doa ni Nabi baca ketika bersandar dekat pangkuan Saidatina Aisyah. Lepas yeah. tu nanti ah, Nabi kan, baca. Kan, kan. Uh, baca yeah. Allah warhamni walhiqni birrafiq al-a'la. Okay, terima kasih banyak Kak Syida atas soalan yang sangat-sangat bagus dan mana tahu lepas ni saya pun dapat manfaat daripada doa ni kan. Okay. Betul apa yang Kak Liza sebut tu ketika Nabi Muhammad SAW nak meninggal tu Nabi baca Allahumma gufirni warhamni wa alhiqni birrafiqil a'la ya allah ampunkan daku rahmatilah daku dan hubungkan aku dengan teman yang tertinggi okey itu ada dalam hadis muhkhari dan juga muslim kemudiannya kita tengok da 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 sekarang ni okey sanian ha, dia punya ni la yud'a bi hadha ad du'a illa fi kata syekh al munajjid janganlah kita membaca doa ini kecuali dalam dua keadaan keadaan yang pertama inda tahaqquq nuzul al maut wa alim al abd annahu fil al ihtidar fa ba'sa hina idhin an yad'a bi hadha ad du'a itu di saat kita memang betul-betul confirm dah kita memang dah tak lama dah. Kita di saat ihtidar, ihtidar tu maknanya di hujung usia kita. Maka di situ tidak ada masalah untuk kita baca doa, Allahumma ghfirli warhamni walhiqni birrafiqil a'la. Okey, rupanya doa itu memang kalau kita lihat dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pun Nabi baca di hujung usia aja dan tak ada pula riwayat yang menyatakan Nabi baca pada masa yang lain. Okey. Uh, itu satu keadaan dan uh, menada ada ulasan-ulasan dia tu. Keadaan yang kedua, okey. Tapi rupanya boleh. Okay. okey. Satu. Satu tu tak boleh. Dekat nak mati je. Tapi yang kedua. Ayyakun namuraduhu bizanik. Kalau kita baca doa ini dengan niat. Annahu matahillu bil maut baja'anni fir rafiqil a'la iaitu kalaulah kita niat ya Allah kalaulah aku mati nanti dan uh, masukkan aku ni bersama dengan kawan-kawan yang tertinggi ha, jadi maknanya boleh kita baca doa ini tidak ada masalah cuma saya melihat begini ya saya melihat ada baik juga kalau kita mengambil doa Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam yang uh, mungkin sebahagian nabi ibu pun dah terbiasa dengan doa ini oh ya dalam surah asy-syu'ara eh dalam surah asy-syu'ara ini doa yang paling lah bagi saya dan saya memang selalu amal okey cuba tengok rabbi habli hikman wa alhiqni bis salihin tuhan kurniakan aku hikmah dan hubungkan aku dengan orang-orang yang salih wa ja'al li lisana fil akhirin jadi aku ni uh, menjadi sebut, sebutan yang harum mewangi kalangan orang-orang yang datang kemudian waj'alni min warasati jannatin na'im jadikan aku pewaris syurga an na'im waghfir ha yakni kalau kena saya saya akan tambah macam ni waghfir li abi wa li ummi ha, yang innahu kana min ad tak perlu baca wala tukhzina yawma yub'asun janganlah engkau menghina kami saya ibu saya mak saya pada hari kebangkitan kelak okey dan seluruh keluarga saya yang saya sayanglah Okay, jadi di sini doa ni dia memang Disebutkan dalam Al-Quran Dan confirm dibacakan oleh Nabi Ibrahim Alayhi Salatu Wasalam Satu doa yang sangat bagus Manakala tapi kalau kita nak bacanya Tadi pun tidak ada isu Allahumma gafini warhamni Wa al-hikmini birrafiqil a'la Tambah-tambah kalau orang tu dia dah Sakit teruk di hujung usia dia Maka bolehlah kita ajar dia Tolong baca doa ni Kita baca dikut, kita baca dikut. InsyaAllah. Okay. Terima kasih banyak Kaniza satu doa yang saya dah perasan tapi saya tak teramal pula. Semoga Allah mengampunkan kekurangan saya ni. Okay. Ada lagi yang lain? Kak, yang doa daripada surah tadi Ustaz baca tadi tu kan? Yang mm -mm. awal tadi. Mm -hmm. Uh, kak baca yang awal tu je tapi yang panjang-panjang tak baca. Boleh juga ke? Kak, uh, yang, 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 yang awal tu yang sampai kat mana Kak? Cuba Kak baca. Oh, tadi doa tadi. Dah dapat dah lupa dah. Uh, yang surah daripada surah apa Nabi Ibrahim baca tu tadi. Rabbi habli hukma wa alhaqni ha. bis salihin. Ya, ni yang saya baca Rabbi habli hukma wa alhaqni bis salihin. Baca yang tu je ustaz. Kita. Okay, tak? oh, baca yang tu je. Pun okey tak ada masalah pun. Cuma kita kata kalau baca semua tu lagi cantik lah. Okay. Uh, okay. baca yang tu saja pun okey. Saya pun ada kelemahan saya juga apabila saya tidak membaca penuh doa Ulul Albab ini kerana kelemahan kita lah masing tidak ada kemampuan untuk membaca doa dalam skala yang panjang ni itu doa yang hujung sekali surah Al-Imran tu kan okay. jadi kalau doa ni yang paling baiknya memanglah kita baca Rabbana ma salakata haza batila sampailah ni inna kala tuqniful mi'ad ha, tapi saya pun hanya terbaca yang ni je Rabbana farifillana zunubana dengan rabbana wa atina ma wa'atana sepatutnya baca semua rabbana ma khalaqta hadza batila lagi ha, tu baru baru dia punya lebih lah ha, ini kita panggil kelemahan kita tapi dia paling kurang la yudraku kulluh la yudraku kulluh kalau kita tak dapat semua maka jangan kita tinggal semua kita nak ambil sikit jadi saya baru-baru ni bila saya baca dalam ulasan-ulasan ulama tentang ibadah sunat ni ulama memberikan pesan satu jangan beribadah dalam jumlah kadar yang banyak sehingga akhirnya kita penat nak beribadah lagi lebih baik kita beribadah sedikit-sedikit tetapi kita boleh maintain dengan ibadah tersebut okey satu yang kedua Apabila kita beribadah, kita ni ada, ada standard kita lah nak ibadah ni. Kita nak solat ni, mesti dalam 20 minit, setengah jam lah contohlah. Dua rakat ni kita nak buat juga macam mana pun dapat 20 minit, dapat setengah jam. Hari tu kita tak dapat. Kita terbangun lambat. Bangun-bangun dah pukul 5.30 dah. Nak mandi lagi, nak bersiap lagi. Nombor 40 lagi baru siap. Tak lama lagi dah nak subuh. Adakah kita pun rasa fras? Kita pun tak apalah. Yalah tak solat pun sebab... Biasanya kita perlukan masa 20 setengah jam untuk dua rakaat tu. Tapi sekarang tak sempat, kita pun tinggal terus. Adakan begitu? Ha, jangan begitu. Buat juga walaupun sedikit. Okay, biasanya aku ni memang nak 20 minit. Tapi hari ni aku tak sempat. 5 minit pun 5 minit lah. Semoga Allah Azza wa Jal berikan kebaikan pada masa yang akan aa, esok nusa akan datang kan. Eh. Okay, jadi artinya kita jangan mudah frust apabila tak capai benda tu walaupun kita ada send uh, dan uh, dana uh, dan, uh, dan, uh, ibadah juga kita kena tengok kesesuaian ada masa kita mementingkan kualiti ada masa kita terpaksa mementingkan kuantiti tadi saya dari tempat lain dan uh, bila dah masuk zuhur saya kalut sikit mana um, macam mana ni kita kita nak capai target solat empat rakaat tu kan tapi uh, Ada azan zuhur saya masih lagi dalam kereta jadi saya sampai di masjid Masa tu bila saya masuk dalam masjid tu ada 3 minit lebih lagi. Uh, tak sampai 4 minit dah lah. 3 minit 30 lebih saat lah gitu lah. Untuk solat 4 rakaat ni memang kandut lah. Tapi mana lebih penting sebenarnya? Nak solat berkualiti 2 rakaat ke? Nak solat kuantiti 4 rakaat? Pada pandangan ibu sekalian mana lebih diutamakan eh? 2 rakaat ke 4 rakaat? Kalau Kak Kak Izzah, Kak Izzah buat 2 rakaat. Kualiti. Yang kualiti dua hadis yang dua rakaat pun boleh lah. Hmm. Kak Niza sebab paling Quran dua, dua, rakaat kan? Ibu Syarif ha, kata kalau. kualiti diutamakan. Okay. Saya setuju kualiti diutamakan tapi ada masa memang kita kena pentingkan kuantiti. Jadi saya pun nak kerja kuantiti, saya nak empat rakaat juga. Jadi saya solat tu agak ringkas lah. Memang langsung tak baca surah dan saya baca pun laju-laju sikit masa tasbih rokok sujud tu saya laju sikit. Dan uh, bila saya dah hujung-hujung tu oh, Jadi sempatlah saya ikhomat tu masa saya duduk tahiyat tersebut akhir. Memang bekerja tapi memandangkan adanya hadis yang khusus menyatakan empat rakaat sebelum zuhur. Jadi saya nak kerja kuantiti empat rakaat tu. Walaupun kita juga mementingkan kualiti. Tapi ada masa kita kena let go kualiti. Kerana kita nak mengejar kuantiti yang telah dijanjikan dalam hadis yang khusus. Okey, kerana ada hadis yang khusus mementingkan kuantiti itu. Okey. Tapi bukan bermakna bila kita let go kuantiti itu kita langsung tak ada kuantiti bukan bukan kalau kita semayan kalut tak menentu. Cuma kita lanjutkan sedikit berbanding kebiasaan. Ya, berbanding kebiasaan. Sebab kadang-kadang kuantiti ni akan membentuk jiwa. Ada biasanya mesti kualiti yang membentuk kejiwaan. Tapi dalam masa yang sama, kuantiti pun, jumlah pun membentuk kejiwaan kita juga. Cuma janganlah kita ni asyik memanjang kuantiti, kualiti diabaikan. Ha, jangan begitu, yang pentingnya kualiti. Cuma ada masa tu kuantiti terpaksa diberikan keutamaan. Macam saya sebut pada ibu-ibu so, uh, dalam, eh, tak tahulah isinya ataupun di mana. Dalam uh, bulan Ramadan, ya kuantiti diutamakan berbanding kualiti dalam bak membaca Al-Quran Al-Karim. Jadi memperbanyakkan bacaan Al-Quranul al Karim walaupun kurang memahaminya ataupun tidak memahaminya lebih utama daripada baca sikit nak faham, baca sikit nak faham. Sebabnya yang nak faham tu adalah selain bulan Ramadan. Bila bulan Ramadan kita lebih kepada membaca. Membaca, membaca, membaca kerana bila membaca sebenarnya ia membentuk jiwa yang halus. Walaupun tak memahami kerana dia sifatnya kalamullah, al-mu'jiz. Kalau Allah ni bila kita baca tanpa faham pun, dia tetap memberi kesan kepada kejiwaan kita. Maka baca je walaupun tak faham, tapi dalam dalam masa yang sama, kita cubalah nak faham sedikit sebanyak. Cuma kuantiti diutamakan. Memperbanyakkan bacaan itu diutamakan. Cuma janganlah bila nak memperbanyakkan bacaan, kita baca kalut. Bukan baca kalut. Cuma sederhana. Diringkaskan. Macam Tasbih nak kerja sangat 33. Semalalah, semalalah. Jangan baca kalut baca tenang. Cuma kalau biasanya subhanallah subhanallah. Tapi kerana kita memang bekerja masa hari itu, ada mesyuarat laju sikit. Subhanallah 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 subhanallah, subhanallah. laju sikit. Tapi bukannya subhanallah subhanallah subhanallah, subhanallah bukan laju tak menentu. Okey itulah. Jadi sebenarnya dia kena tengok kepada keadaan juga tak mana standardnya memang kualiti diutamakan tapi ada masa tu kuantiti pun perlu kita ambil kira Allah dah panjang benda ni untuk kita bahaskan dan eh, ibu-ibu. Semoga Allah Azza wa memberikan kita kebaikan yang berpanjangan insya-Allah. Kita jumpa akan datang. Kita tangguh dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan ustaz. Terima kasih. Wa antum fajazakumullahu khairan.